makeup warna pink. Semua warna pink. Okay, so kita nak letak foundation. Warna pink kita punya foundation hari ni. Tepek dia macam ni. Jomlah kita blend dia. Dah macam udang kena bakar. Blusher pink. Dah sama macam foundation dah, tak nampak pun. Tak lebih sikit. Untuk korang semua, Ira sacrificekan muka untuk jadi pink. Kening pink. Wajib blend dia walaupun pink ya. Shadow pink. Blend. Wow. Berus pun pink. Glitter pink. Eyeliner pink. Lipstick pink.